Video ini dibuat atas tujuan berkongsi ilmu semata-mata. Ia tidak dibuat untuk menghina atau menjatuhkan kredibiliti mana-mana pihak, organisasi atau jabatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabudin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya. Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insyaAllah akan ada di feed YouTube anda. Baru-baru ini, saya ada mendengar satu video daripada Facebook. Dan kawan-kawan saya juga minta untuk saya berikan reaction berkaitan dengan video ini. Jom kita tengok video berkenaan sama-sama. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله نتكلم عن مشروعية الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وعلى وسلم يسأل كثير من الناس هل احتفل الصحابة بمولد النبي صلى الله عليه وعلى وسلم لنقول له في هذه الدقائق المعدودة نعم احتفل الصحابة بمولد النبي صلى الله عليه وعلى وسلم ثم يسأل هل احتفلوا كاحتفالاتنا اليوم من الجلوس لحلقات الذكر وقراءة القرآن ومدارسة سيرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم لأقول لك نعم احتفلوا أيضا بهذه الطريقة أين ذلك الكلام ذلك رواه الإمام مسلم في صحيحه والإمام النسائي رضي الله عنهما رواهما من علماء وآئمة الحديث الشريف واللفظ للإمام النسائي أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم خرج إلى المسجد فوجد حلقة من أصحابه جماعة من الصحابة موجودين في المسجد يتحلقون حلقة فسألهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما أجلسكم قالوا يا رسول الله جلسنا ندعو الله ونحمده على ما هدانا للإسلام ومن علينا بك انظر إلى هذه اللفظة anda boleh tengok dia punya terjemahan dekat bahagian bawah tu eh يذكرون الله سبحانه وتعالى ويقولون الحمد لله اللهم لك الحمد اللهم لك الشكر اللهم لك المنة على أن مننت بنا على أن مننت علينا بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا هم يحمدون الله على نعمة الإسلام ويحمدون الله على نعمة ظهور النبي صلى الله عليه وسلم الذي يتوقف على مولد حضرته إذن هم احتفلوا بأن أهداهم الله سبحانه وتعالى سيدنا رسول الله صلى الله عليه, صلى الله عليه وسلم رسول الله آه آلله ما أجلسكم إلا ذلك يعني أستحلفكم بالله هذا سبب جلوسكم فقط لتدعوا الله سبحانه وتعالى ولتحمدوا الله على أن هداكم للإسلام وعلى أن من عليكم بي قال آ آه الله ما أجلسكم إلا ذلك قالوا آ آه الله ما أجلسنا إلا ذلك يعني والله يا رسول الله ما جلسنا إلا لهذا السبب قال لهم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم right? أما وإني لم أستحلفكم تهمة لكم يعني لم أتهمكم أنا أعرف أنكم جلستم لهذا السبب بل وما خرجت إليكم إلا لأنكم جلستم لهذا السبب قال والله Ok baik sahabat-sahabat kita dah dengar video tadi sama-sama Dan kita berikan sedikit disclaimer terlebih dahulu Saya bukanlah orang yang anti kepada Mauludur Rasul Bahkan ada masalah pun apabila ada orang nak sambut Mauludur Rasul Itu anda kena tekan, itu anda kena simpan dahulu tetapi penghujahan yang digunakan perlulah tepat, jangan melampau sangat sehingga benda yang tak ada dijadikan ada hanya kerana nak memberikan sokongan kepada pendapat anda. Apabila mendengar video ini, saya sendiri secara peribadi melihat pelbagai cacat cela dalam perhujahan Sheikh ini. Tetapi saya pasti ramai yang akan terpedaya kerana beliau bercakap di dalam bahasa Arab berbanding kita yang bercakap di dalam bahasa Melayu. Kononnya kalau cakap Arab jadi itulah agama. Kemudian dia menyatakan pula hadis-hadis yang sahih di dalam penerangannya. Percayalah cakap saya Akan ada orang yang pro kepada maulid Yang akan gunakan hujah ini Dan mereka akan kata ha Betul apa yang syekh ini kata Sebenarnya Sahabat-sahabat Nabi pun Dah meraihkan maulid Nabi SAW Macam kita raihkan ini Maka yang kita buat ini adalah sunnah Bukanlah bida'ah Seperti mana dakwaan para puak-puak wahabi Perkataan ini adalah perkataan yang cukup-cukup awam di dalam pengajian Islam. Mereka terpedaya hanya kerana bahasa dan penyampaian sahaja. Sekiranya penulis di web Majlis Agama Islam Selangor, dia baca pun, dia dengar pun, dia sendiri akan pelik. Kita tengok apa yang penulis di web Majlis Agama Islam sebut. Disebutkan di dalam web ini mengapa tiada sambutan Maulidur Rasul pada zaman sahabat dan golongan salaf. Ketika masyarakat Islam semakin jauh dari zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka umat Islam juga semakin jauh dari ilmu dan sirah yang menceritakan tentang kehidupan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Juga kesan dari perkembangan ilmu barat yang menghakis nilai-nilai Islam sehingga tersebar pandangan-pandangan songsang seperti fahaman liberalisme, pluralisme dan fahaman-fahaman lain. Maka muncul para ilmuwan Islam yang ingin memupuk rasa cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan mengetakkan tarikh kelahiran baginda sebagai Hari sambutan Maulidur Rasul adalah tidak wajar menilai sesuatu dengan hanya beralasan para salaf tidak melakukan adat dan tradisi sambutan Maulidur Rasul tanpa melihat perbezaan cabaran yang dihadapi oleh umat Islam antara dua zaman yang berlainan dalam memupuk kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam masyarakat. Ini yang disebutkan di dalam laman web Majlis Agama Islam Negeri Selangor. Orang yang pro kepada Mulud Rasul pun menyatakan bahawa para sahabat Nabi Ridwanullahu alaihim ajma'in dan juga golongan salaf tidak meraihkannya. Inilah yang disebutkan oleh orang yang pro kepada Maulidur Rasul tetapi tidaklah melampau seperti mana Syekh tadi. Secara umumnya saya pun bersetuju dengan kenyataan dan hujah penulis di dalam web Majlis Agama Islam iaitu zaman Nabi SAW tak ada maulid tetapi zaman kita ada dibuat program maulid dengan tujuan-tujuan tertentu antaranya untuk memupuk kasih dan cinta serta mengenali peribadi Nabi Muhammad SAW di samping kita menulis buku berkaitan tentang Maulidur Rasul di samping kita menulis buku berkaitan tentang Keadaan sifat Nabi saw di samping kita ajar dekat sekolah berkaitan tentang kehidupan peribadi Nabi saw kita buat majlis Maulid yang menggabungkan perkara ini akhirnya dapat membina peribadi akhirnya dapat mena, me, akhirnya dapat memupuk kasih dan cinta bagi mengenali pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. kita kembali kepada isu video. Kita bincangkan hujah-hujah daripada Syekh ini. Beliau kata, benar para sahabat Nabi ridwanullah alaihi majma'in ma meraikan Maulid, meraikan Maulid Nabi. Yang kedua dia kata, cara meraikan itu adalah dengan duduk berzikir, membaca Al-Quran dan mempelajari sirah Daripada kenyataan beliau ini kita dapati bahawa beliau cukup tidak cermat di dalam penyampaian kerana beliau tidak tahu dengan sebenar-benarnya sifat mulia Rasul yang dianjurkan. Pertama, Maulidur Rasul diraikan pada tarikh-tarikh tertentu, bukan pada hari tertentu atau sepanjang masa. Jika sepanjang masa orang tak panggil Maulidur Rasul dah, kalau setiap hari Isnin pun orang tak panggil Maulidur Rasul. Para sahabat Nabi ridwanullahi alaihim ajmain mempelajari sirah, berzikir, membaca al-Quran, bukan hanya satu hari sahaja, tetapi ia dilakukan secara kerap kerana itulah gambaran Islam yang sebenar-benarnya. Yang dimaksudkan dengan mempelajari sirah ialah mempelajari tentang kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana kehidupan Nabi itu adalah agama yang perlu diikut dan para sahabat Nabi memang kerap mempelajari hal ini. Sama ada terus dengan Nabi atau daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain. Dan kerana para sahabat tidak membuat melidur Rasul, para ulama berselisih pada tarikh kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abdul Bar dalam kitab Al Istis'ab sebut 2 Rabiul Awal. Al Humaidi rahimahullah sebut 8. Syekh so Syekh Saif so Syekh, Sof Syekh Sofiyah Rahman Al-Barakpuri dalam kitab dia Ar-Rahiqul Maktum kata 9. Ibn Kathir kata 10. Ibn Ishaq kata 12. Syiah kata 17. Al-Wazir Abi Rafi' kata 22 dua dua Rabi'un Awal. Jadi mereka berselisih tentang tarikh kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anda boleh baca buku saya kisah-kisah aneh ketika kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini saya nyatakan perselisihan ulama berkaitan tentang isu tarikh. Jika benar ia menjadi amalan para sahabat, niscaya tak akan ada khilaf dalam bab ni. Seperti mana tidak ada khilaf dalam bab tentang bilakah tarikh melaksanakan haji. Tarikh untuk puasa hari-hari putih dan sebagainya. Dengan wujudnya khilaf yang terlalu banyak, maka ia membuktikan bahawa para sahabat Nabi Ridwanullahu Alaihi Majma'in tidak meraihkan maulidur rasul seperti mana yang kita raihkan. Kedua, agenda Maulidur Rasul yang bersifat zikir, membaca Al-Quran dan menceritakan sirah. Ia adalah program yang dibenarkan oleh agama, tak salah pun. Dan itulah yang kerap dilakukan oleh para sahabat Nabi Ridwanullahu Alayhim Ajma'in. Sehingga kan kita juga dianjurkan melakukan hal yang sama. Tetapi, ia bukanlah agenda khas yang apabila ia wujud, maka mesti dinamakan sebagai Maulidur Rasul. Orang buat program ihtifal islami, lalu dibuatlah pertandingan membaca Al-Quran, berzikir dan berzikir berjanji, azan, public speaking, pertandingan bercerita kisah-kisah Nabi. Ini tidak boleh dianggap sebagai meraihkan Mauludur Rasul. Melainkan ia dibuat pada hari Mauludur Rasul. Apa yang Syekh ini buat iaitu dia padankan sesuatu yang wujud secara tidak khusus pada zaman Nabi SAW dengan sesuatu yang khusus pada zaman kita. Ini adalah padanan yang salah. Melainkan kalau dia kata agenda majlis yang dibuat oleh orang hari ini pada majlis Mauludur Rasul itu tidak salah kerana perbuatan perbuatan-perbuatan itu juga pernah berlaku pada zaman Nabi SAW. Itu okey. Bukan dia kata zaman Nabi pun ada mulut Rasul. Sebab yang kita buat pada hari ini itu sama seperti mana yang berlaku sebelum ni. Ini adalah cara berfikir yang bermasalah. Ia akan membuatkan seolah-olah kita pada hari ini yang diikuti. Bukan kita yang mengikuti. Contoh lain nak bagi faham. Kita kata zaman Nabi pun ada email. Apabila ada keperluan, Nabi akan hantar surat kepada kabilah-kabilah. Ini salah. Sebab zaman Nabi tak ada email. Yang ada ialah sistem komunikasi jarak jauh. Jadi janganlah bincang bab aplikasi email zaman Nabi. Tetapi bincanglah tentang aplikasi sistem komunikasi zaman Nabi. Barulah cara berfikir itu menjadi lurus. Imam as Rahimahullah yang pro kepada Maulidur Rasul pun. Dia menyatakan bahawa yang memulakan majlis ini ialah pemerintah negara Irbil pada zaman Salahuddin al Ayubi iaitu Muzaffaruddin Kaukabri yang meninggal pada tahun 630 Hijriah. Tapi kalau ikut penulisan daripada uh, Hasan Sendubi seorang penulis dan muhakik daripada Mesir, dia sebut Syiah Fatimiyahlah yang memulakan sambutan Maulidul Rasul pada tahun 488 Hijriah yang lebih awal daripada Kaukabri. Tapi mereka bukan sekadar sambut Maulidul Rasul saja. Dia bukan sekadar Maulidul Rasul saja. Dia sambut Maulidul Ali, Maulid Fatimah dan Maulid bagi imam-imam Syiah ketika itu. Saya tak ada isu kepada siapa yang memulakan. No isu siapa yang memulakan. Kau Kabri ke, Syiah Fatimiyah ke. Tak ada isu pada saya siapa yang memulakan tu. Tetapi kalau nak kata sahabat-sahabat Nabi yang memulakan, itu sangat melampau. Dan itu membohong pada fakta sejarah. Imam As-Sakhawi rahimahullah dia sebut dia kata lam yaf'aluhu ahadun min as-salaf fil quruni salathah wa inna ma hadatha ba Perkara ini iaitu melalui Rasul tidak pernah dilakukan oleh seorang pun daripada kalangan salaf. Pada kurun tiga yang awal, ia berlaku kemudian. Anda boleh rujuk dalam surah Al-Halibiyah, muka surat 123. Saya fikir Syekh ini kena perhatikan kata-kata As-Sakhawi dengan cermat. Demikian juga kata-kata Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitab-kitab mereka. Ramai orang yang pro kepada Maulidur Rasul tetapi mereka tidaklah melampau sampai kata Maulidur Rasul itu telah wujud pada zaman Nabi SAW. Ingat, ini cara berfikir yang salah. Kemudian yang terakhir dia bawakan hadis sahih riwayat Imam An-Nasai. Saya bacakan teks yang lengkap kepada anda. Qala Muawiyah radhiyallahu anhu, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halqatin, Ya'ni min ashabih. faqala, ma ajlasakum?" Qalu, "Jalasna nad'u Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lidinihi wa manna alaina bik." Qala, "Allahu آلله ما أجلسكم إلا ذلك قالوا آلله ما أجلسنا إلا ذلك قال أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم وإنما أتاني جبريل عليه السلام فأخبرني أن الله عز وجل يباهي بكم الملائكة معاوية radhiyallahu anhu bercerita suatu hari Rasul sallallahu alaihi wasallam pergi ke satu perkumpulan para sahabatnya kemudian Nabi bertanya apakah yang menyebabkan kalian duduk-duduk di sini mereka menjawab kami duduk dengan tujuan berdoa kepada Allah memuji Allah atas kurnian hidayah kepada kami serta atas kurnian engkau kepada kami bagi dia bertanya adakah benar kerana Allah kamu duduk di sini? Bukan kerana lain? Mereka menjawab ya. Kerana Allah lah kami duduk berkumpul di sini. Tiada sebab lain. Nabi bersabda aku bertanya ini bukanlah dengan tujuan meragui kamu. Tetapi Jibril telah datang kepadaku dan menyatakan bahawa Allah telah membanggakan kalian di hadapan para malaikat. Hadis ini sahih oleh Imam An-Nasai. Sahabat-sahabat, tidak ada seorang pun yang membawakan hadis ini lalu menyatakan ia adalah bukti melalui Rasul ada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam kecuali syekh tadilah tetapi mereka membawakan hadis ini bagi menunjukkan kelebihan berselawat kepada baginda Nabi memperbanyakkan zikir membaca al-Quran dan kukuh di dalam mempelajari dan menyintai Nabi sallallahu alaihi wasallam tanda Paling besar di dalam cinta kepada Nabi ialah mencintai kebenaran, bukan duk main reka-reka benda yang tak ada. Wallahutala'alam. Adakah anda rasa video hari ini bermanfaat? Jika anda rasa video hari ini bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Sahabat-sahabat, di YouTube sekarang ada satu feature yang baru iaitu Super Tank yang mana anda boleh tekan feature tank itu yang berada di bawah Video ini anda boleh belanja saya berapa banyak yang anda suka. Terima kasih banyak. Jumpa lagi pada video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.